tadi korang tengok saya buat separation dua color, solid color saja. So untuk job ni lebih kurang 40 helai, dua color, size A4 lebih kurang. So film pun saya dah print, okey. Film pun saya dah print dua color. Okey, di hari, di minggu Perintah Kawalan Pergerakan, so kita di apa menghadapi masalah COVID-19 ni ya. Saya harap kita semua, rakan-rakan semua, okey, kita seluruh rakyat Malaysia bertabah menghadapi situasi ini. Tapi kok mana pun yang kena kerja, okey, tetap perlu datang kerjalah. Okey guys, so dua color ni saya akan print Platisol. Okey, kali ni saya akan print international coating ya, Platisol international coating, sebab korang tengok ni saya punya stok color international coating ni pun berlambak-lambak lagi ha. Okey. Ini international coating. Okey. Daripada Ronet yang saya beli beberapa tahun yang lepas, 2014, awal 2014. Okey. So kat atas pun ada lagi ha. Stok itu pack-pack yang belum dibuka lah. Pack yang belum dibuka. Okay, so untuk jok dua color ni, color orange dan putih, saya akan print menggunakan Platisol. Ini color orange. Color orange, okay. Ini color orange dan putih kita pakai. Mana putih ni, putih. Putih kat bawah tu pun ada. Okay. Okay, untuk immersion. Immersion, saya akan pakai immersion Sokomas. Sebab immersion ni, immersion Sokomas ni saya beli dekat Haikwang waktu saya buat printing pada tahun 2016, tak silap saya 2016 ke 2017 saya beli stok ni. Okey, saya pakai yang solo, yang color biru, sebab senang nak, tak payah campur-campur sensitizer. So terus pakai yang ini. Okey, ni. Ini botol belum buka ni. Saya beli lebih kurang 3 tahun yang lepas, saya harap-harap boleh pakai. Sebab dia belum buka, masih baru, belum buka, harap dia tak expired lah. Okey. So ada 4 botol lagi. 1, okey, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okey. 4 botol. So saya akan pakai Sokomas kalau tidak membazir. Ini pun harga dia kalau tak silap saya 32 ke 35 macam tu lah, lebih kurang lah. Okey. So saya akan pakai immersion Sokomas. Color dia color biru. Alright gang, so blok pun saya dah basuh dulu tadi. Blok dah basuh, sebab bila dia lama kita takut dia dah habuk. Okey. So saya basuh dulu. Saya akan pakai blok 1500. So kalau korang boleh tengok sini ya, 1500. Okey. 1500. Ni pun 1500. Okey, untuk design solid. Design solid, okey, korang kena ingat lah, pakai 1500 ke bawah. Okey, ini cara saya yang saya bagi tahu ni, cara saya. Cara yang saya selalu guna, okey. Kalau korang nak try yang mesh yang lebih tinggi, itu terpulang kepada korang. Tapi saya sarankan korang pakai mesh 1500 ke bawah untuk print Platisol solid, okey. 1200 boleh pakai, okey, 1350 ataupun 1500. Saya dah pakai 1008, saya dah pakai 2000. Okey, hasil dia tak cun lah, sebab dia bila korang pakai 2000, mesh 2000 ataupun 1008 ni, dia punya jalinan mesh tu halus lah. So ink tu tak dapat turun dengan habis. Okey, itu yang akan menyebabkan korang terpaksa print 3-4 kali baru color dia nak naik. Sebab ink tak turun, so korang kena pakai mesh yang paling, maksud saya yang kurang sikit, macam 1500, saya duk test, sudah okey. Ink dapat turun dengan banyak. Kemudian kalau korang pakai 1008 atau 2000, dia akan jadi berbulu, okey? Dia akan jadi berbulu. So dengarlah nasihat saya, pakailah mesh 1005 ke bawah untuk print solid. Ini yang saya bagi tahu ni cara saya, okey? Cara saya. Cara orang lain saya tak tahu. Mungkin dia orang pakai 1008, dia orang pakai 2000, okey, okey? Saya tak tahu. Bagi saya, yang paling cun setakat yang saya duk test, saya pakai 1005 ke bawah untuk solid dah cun. Saya pernah pakai 1008, saya pernah pakai 2000, tapi 1500 ke bawah untuk design-design solid
sangat cun, okey. Alright guys, so saya harap dah kering kot ni. Tadi saya dah basuh. Kalau kering bolehlah kita bawa ke sana untuk sapu emulsion lah. So emulsion yang saya bagi tahu tadi kita pakai Sokomas. Alright. Okay geng, so nampak emulsion ni masih boleh digunakan ya. Ha, ni emulsion Sokomas yang saya tunjuk tadi. Okay. Ha, emulsion Sokomas. Okay, ini dia. Ini tadi saya baru buka botol baru. So ada lagi 3 botol. Okay, 3 botol. Ini macam saya bagi tahu tadi, saya beli tak silap saya 2016, 2017 macam tu lah. Okey, so dah berapa tahun lah? 3 tahun, 4 tahun lah. So, nampaknya dia masih boleh digunakan. Okey, sebab kita tak buka lah. Tak buka, botol dia belum dibuka. So, dia masih boleh digunakan. Ini hasil dia. Okey, perfect lah. Tak ada pecah-pecah. Nampak tak? Macam tu. Okey. So dia tak ada pecah, cantik je elok hasil dia.
So maksudnya emulsion ni masih boleh digunakan lah. Ini emulsion sokong mas. Color biru. Dulu memang saya pakai emulsion ni lah selalu untuk print solid, untuk print half tone. Half tone pun tak ada masalah pakai yang ni. Okay. Clear elok je tu. Okay. So daripada biar dia membazir macam tu eh, sebab saya dah beli stok banyak. Okey. Saya dah beli stok banyak, daripada biar dia membazir macam tu, baik saya pakai. Saya pakai, saya habiskan. Ini pun harga dah 40 lebih. Okey, 3 botol tu dah dekat 200. 4 botol dekat 200. So kita letak kat bawah ni. Oh, saya kena tulis tarikh dekat sini bila saya buka botol. Alright gang, tutup dulu. Okay, so saya akan biar dia kering sekejap, kemudian bolehlah saya test print eh. Saya test print dan print terus lah hari ni. 40 line je, tak banyak. Satu side dua color, dua color print kat depan saja. 40 line, meja ada 10 pattern, so 4 kali jalan. So saya akan print menggunakan Plastisol. Plastisol Rionet. So ini color orange, customer nak color orange. Tapi saya perlu campur kuning sikit lah, sebab color dia tu walaupun dia orange, dia kata dia nak ke kuning-kuningan eh. Dia nak ke kuning-kuningan. So saya akan campur kuning sikit. Ini putih. Putih ada lagi. Okey, putih masih banyak, cantik. Ini pun putih. Stok banyak lagi. Okey. Putih kita pakai mana yang ada dulu? Putih, putih Rionet White. Nampak tu Rionet White. So putih dengan orange. Orange ni saya akan campur kuning sikit. Campur kuning sikit. Supaya dia tak jadi orange sangat lah. Ni nak habis ke ada lagi? Okey, cantik ada lagi. Golden yellow. Okey geng. Okey, so ini bekas lama lah. Yang saya dah bancuh-bancuh sebelum ni. So bila kita tak pakai dia jadi pekat lah. Jadi pekat tak ada masalah. Okey, pekat gila ni ha. Okey. So kita akan campur reducer. Reducer ni tak ada masalah. Korang nak pakai brand apa pun boleh. Ini pengalaman saya duk pakai, tak ada masalah ha. So saya akan pakai reducer brand Princham. Tak ada masalah pakai. So kita akan campur kuning sikit. Saya tak nak bagi dia orange sangat. Sebab kalau korang tengok color asal orange ni, dia begitu orange sangat eh. So saya nak bagi dia kuning-kuning sikit. Kita akan campur kuning sikit. Alright, try dulu sikit-sikit. Okay. So kacau tengok. Okey, so dah cair sikit. So Plastisol ni walaupun dia tak kering, tapi bila kita tak tutup, tak tutup dan biarkan dia terdedah beberapa lama. Ini saya ingat yang bekas sebancuh ni kat kedai lama ni dekat Kajang Perdana. Okey. So dah 2 tahun 3 tahun dah memang saya tak tutup. Okey, walaupun dia nampak keras sikit, makin lama dia akan makin mengeras sikit, tapi tak ada masalah bila kita campur reducer. Okey, kacau-kacau okeylah. Ini dah lembut ni, tak perlu campur lagi lah. Sebab kalau korang campur reducer banyak, okay, kita takut dia hilang dia punya opacity tu. So saya rasa cukup ni untuk 41 helai. Okay, total semua t-shirt yang saya kena print 41 helai. 4 orange ni pun sikit sahaja.
tak banyak, tulisan saja. Size design size A4, so saya rasa dah cukup ni. Tak cukup tak apa, kita bancuh lain tak ada masalah. So kalau korang nak tengok color asal dia, ini orange asal, okay? Orange asal dia memang pekat. Nampak ke dah tak tahu. Okay. Ini orange asal dia, memang pekat. Tak nampak tak apa. Okay, ni saya bancuh sikit. Ini golden yellow, itu orange asal dia. Kalau tengok dalam kamera ni, nampak nak macam merah sikit. Tapi dia orange, okay? Orange yang gelap sikit. So, sudah bancuh, saya bagi light sikit. Ni cantik ni. Okay, sementara blok kering, kita tunggu sekejap. Okay. So yang putih ni okey, yang putih ni cair eh. Kita baru bancuh hari tu. Okey, masa je ada print. So saya tak perlu campur reducer ke apa, ni boleh terus guna. Alright. It's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, who you are, my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly. Slowly, you feel me, tailor me, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Semua masa ku diisi percintaan, bukan hanya satu misi. Ku tak mencari berdikari demi sendiri, walau apa yang jadi biar dalam bayang misteri. Hey, hey. Ajarkan aku cara-caranya, masih keliru jadi haru biru. Harus kenal dahulu, jangan sampai ditipu. Slow down your pace, boy, don't let it go to waste. Despacito, perasaan cinta tak mula membina. Jangan dipaksa dengan sekali mata. Harus terus memahami sentiasa. Cinta tak mula.
is how we do it down in Kuala Lumpur. Baby, take my hand and show me where do we go.